Awak cakap apa sepanjang saya tak ada, awak cakap apa dengan dia? Awak cakap apa? Saya cakap dekat anak-anak, awak terpaksa berjauhan sementara je. Nanti awak balik, nanti awak cakap saya rindu sangat kat dia. Alo cik. Awak jangan buat dia nangis. Dia tengah sedih ni. Jangan buat dia nangis ya. Okey. Ya, janji ya. Okey, Zami. Cakap dengan isteri awak. Jangan nangis. Hei, dah besar-besar menangis pula. Buat malu kat perempuan je. Ira. Adalah saya tak boleh lama-lama kat sini. Saya tak. Surat apa ni, Mira? Surat apa ni, Mira? Mira! Awak bagi saya kahwin satu lelaki. Mira! Awak tak cerai ya? Mira! Awak minta cerai! Bukan saya! Ayah! Awak tak payah lah! Awak yang nak awak cakap ayah! Boleh tak awak dengar dulu? Ha? Siapa? Kampung saya tak ramai, tuan. Siapa, tuan? Tak salah, namanya Hisham. Hisham. Hisham orang kaya? Ya. Ya Allah. Isteri saya, tuan. Isteri saya. Isteri awak dalam bahaya, kan? Tuan, boleh tak kalau ada cara jalan yang boleh kita buat, tuan? Saya rasa saya kena buat sesuatu. Apa tu? Saya mungkin menyamar. Menyamar jadi? Werewolf. Tuan, jangan main-main lah, tuan. Alah, bergurau tak sikit. Menyamar apa, tuan? Saya kena jadi seorang pelanggan. Yes. Oh, maksudnya dia bapa ayam ah. Ya. Yeah. Tuan pelanggan. Bukan bapa. Dia bapa ayam? Ya. Yeah. Tuan pelanggan. Tak. Awak jangan salah, saya menyamar. Tuan menyamar. Ya. Yeah. Janji menyamar aje. Janji. Ya. Yeah. Okey tak kalau saya yang menyamar? Tak tuan, payah. Maknanya tuan bincang dengan saya, saya rekod. Ya. Sebagai bahan bukti. Betul. Awak memang bijak. Baik, tuan. Kau rupa cantik kau dengan orang macam tu. Ayah. Aduh. Sebagai seorang ayah patutnya tahu nak jaga hati anak. Tak semestinya dia dah keluar tu dia masih jahat, ayah. Dia dah berubah dah. Jauh lebih baik daripada dulu, ayah. Harta ni nak bawa pergi mana, ayah? Dia tak fahamlah dia ni. Apa yang Mira tak faham? Ayah, syurga Mira tetap pergi. Ku terima. Kau jaga hati dia. Walau sakit hati. Siapa? Jujurlah sayang. Kau yang lain kat dunia ni siapa? Aku tak mengapa. Biasa. Kau dah tak tahu dah meletakkan mana kepentingannya. Yang mana harus kau pertahankan, yang mana harus kau buang. Kau dah tak tahu dah. Otak kau tu. Aku yang harus pergi. Hey, Mira, aku dah ada calon untuk kau lah, Mira. Yang boleh bahagikan hidup kau. Ayah tak kesiankan Mira ke? Sakit hati. Sakit tau, ayah. Jujurlah sayang. Aku tak kira. Mengapa? Kau dengar, kalau kau rasa aku ni bapak kau lagi, biar sen. Kuat sangat. Boleh bawa keluarga, jiran sepulah pun boleh. Jumpa anda di Sepatu Reunion Live Tour.